Malaysia merupakan sebuah negara yang bertuah, dianugerahkan kepimpinan yang luar biasa. Kepimpinan yang mampu mewujudkan kestabilan dan kesejahteraan negara, khususnya dalam bidang pembangunan ekonomi dan perpaduan negara. Negara secara keseluruhannya terhutang budi kepada kesemua Perdana Menteri kita. Tidak terkecuali Perdana Menteri Malaysia yang keempat, yang juga dikenali sebagai Bapa Permodenan Malaysia. Beliau adalah Tun Dr. Mahathir bin Mohamad, negarawan ulung yang telah menjadikan Malaysia sebagai sebuah negara moden, makmur, tersohor dan dinamik. Dilahirkan pada tanggal 20 September 1925, bertempat di Kampung Seberang Perak, Alustar Kedah, Tun Mahathir merupakan anak bongsu hasil perkahwinan ayahnya, Cikgu Muhammad bin Iskandar, dengan ibunya, Wan Tempawan binti Wan Hanafi. Alam persekolahannya bermula di Sekolah Kebangsaan Seberang Perak Kedah. Di sinilah beliau mula mengenali dunia persekolahan. Selepas itu, beliau menuntut di Maktab Sultan Abdul Hamid Kedah. Tun Mahathir seterusnya melanjutkan pelajaran ke Kolej Perubatan King Edward VII di Singapura dan lulus cemerlang dengan ijazah Sarjana Muda Perubatan dan Pembedahan pada tahun 1953. Perkenalan beliau dengan Siti Hasmah Muhammad Ali semasa menuntut di Singapura telah berakhir dengan sebuah perkahwinan pada 5 Ogos 1956. Pasangan bahagia ini telah dikurniakan 7 orang cahaya mata. Di rumah, yang mendisiplinkan anak-anak ialah suami saya. Saya jadi macam komputer lah, kan, tempat mengadu hal. Sejarah awal pembabitan Tun Dr. Mahathir Mohamad di arena politik negara bermula di awal usia 20 tahun, iaitu pada tahun 1945. Semasa pilihan raya umum 1964, Tun Dr. Mahathir diberi kepercayaan menjadi calon dan seterusnya memenangi kerusi Parlimen Kota Star Kedah di atas tiket Parti Perikatan. Saya ingat yang menjadi pendorong yang membakar semangat beliau ialah rakyat sendiri. Bermula di sinilah beliau menempa nama di kalangan masyarakat dan senario politik negara. Sebagai ahli parlimen, beliau mempamerkan ketajaman fikirannya tentang sesuatu isu tanpa segan silu. Keberanian menghadapi apa-apa juga cabaran, berani menegur ikut siapa pun lah dalam negara ataupun di luar negara. Dan oleh sebab keberaniannya itu, ramai yang menghormati. Tugas pertama Tun Dr. Mahathir sebagai Perdana Menteri Malaysia adalah meninggikan taraf perkhidmatan kerajaan dengan melancarkan kempen Bersih Cekap Amanah dan kempen Kepimpinan Melalui Teladan ke arah menerapkan nilai kebertanggungjawaban dan etika murni di kalangan kakitangan awam, khususnya dan masyarakat awam amnya. Luar biasa, waktu dia terima jawatan Perdana Menteri, tugas yang pertama dia untuk nak merakamkan waktu kerja. Tapi yang berat itu masa itu dia buat sendiri. Datang sebelum pukul 8, dia punchkan. Tun Dr. Mahathir mahu Malaysia menjadi sebuah negara maju dan rakyatnya mampu bersaing di peringkat global. Hasratnya dijelaskan dalam wawasan 2020 yang beliau utarakan pada 28 Februari 1991 dengan bermatlamatkan ke arah pembentukan sebuah negara yang benar-benar maju dalam segala bidang secara seimbang meliputi ekonomi, politik, sosial, kerohanian, psikologi dan sebagainya. Penerapan unsur-unsur Islam dalam pentadbirannya juga diperkenalkan oleh Tun Dr. Mahathir melalui dasar penerapan nilai-nilai Islam. Dengan istilah itu, dengan kehendak itu, penerapan nilai Islam buat dasar dengan pegawai kerjaan dan sebagainya. Sedikit demi sedikit, kita berubah kepada kehendak-kehendak Islam dalam pengurusan. Selain itu, semasa era pimpinan beliau juga, Tun Dr. Mahathir turut merealisasikan penubuhan Pusat Islam, Bank Islam Malaysia, Universiti Islam Antarabangsa Malaysia, Institut Kefahaman Islam Malaysia, Muzium Kesenian Islam dan sebagainya. Beliau mengambil sikap yang pragmatik, praktikal dan terus terang
dalam menyatakan pendirian, terutamanya dalam hal ke arah mengukuhkan sistem kewangan Islam. Segagasan dengan penubuhan UIAM adalah University Sains Islam Malaysia atau USIM. Cetusan idea penubuhan USIM diilhamkan pada zaman Tun Dr. Mahathir. Penubuhan USIM juga memberi peluang kepada pelajar lepasan sekolah agama untuk mendalami ilmu agama tanpa perlu ke Asia Barat. Saya percaya adanya penuntut-penuntut dalam universiti ini ialah kerana kefahaman berkenaan dengan tanggungjawab kita bukan saja terhadap diri kita tetapi kepada masyarakat Islam setempat dan masyarakat Islam seluruh keseluruhannya. Kerajaan berhasrat untuk mempunyai pusat kecemerlangan ilmu untuk melahirkan ulama intelektual Islam yang mempunyai ilmu luas dalam bidang ekonomi Islam, sains dan teknologi, perubatan dan syariah. Dalam perkembangan dunia keuangan Islam antarabangsa pula, Tun Dr. Mahathir dengan lantang mencadangkan penggunaan dinar emas sebagai mata wang bagi urusan dagangan antarabangsa dan pemindahan dana sewaktu merasmikan seminar antarabangsa pasaran modal Islam pada 26 Mac 2002. Bagi dunia Islam, inisiatif menggunakan emas untuk menyelesaikan perdagangan antarabangsa boleh menjadi paksi untuk menguatkan dan menyatukan dunia Islam. Pandangannya yang kritis tetapi nyata telah menjadikan beliau jurucakap kepada negara-negara dunia ketiga, pengerusi OIC dan pembela agama Islam yang begitu konsisten. Malaysia mampu berbuat demikian kerana Malaysia merdeka bukan sahaja dari segi politik tapi juga ekonomi dan yang lebih penting dari segi spiritualnya. Selama dua dekad menerajui negara, Tun Dr. Mahathir telah menjadikan Malaysia sebagai sebuah negara moden di kalangan dunia membangun dan sebuah negara Islam contoh. Perkembangan ekonomi negara yang semakin pesat dan juga berkembangnya Malaysia sebagai hub kewangan Islam adalah warisan pusaka yang ditinggalkan oleh Tun Dr. Mahathir untuk generasi Islam masa kini dan hadapan. Dengan ini, Universiti Sains Islam Malaysia USIM menganugerahkan ijazah Doktor Falsafah Kehormat Ekonomi dan Pentadbiran Muamalah kepada yang amat berbahagia Tun Dr. Mahathir bin Mohamad atas jasa dan sumbangan beliau dalam bidang ekonomi dan muamalat Islam.